Okay, hai, Assalamualaikum. Kali ini bertemu lagi dengan saya yang Riza di episod belajar Asas Sains Komputer. Okay, hari ini nak cerita berkenaan dengan tajuk Python, pengaturcaraan Python. Okay, kalau kita lihat di buku teks Asas Sains Komputer tingkatan 2, muka surat 78. Okay, jadi kita buka Python dia punya file dia IDLE, kita type dekat sini IDLE Python. Okay. Kita buka IDLE Python Okay. IDLE Python ni adalah satu satu operasi satu software lah, programming yang sekarang ni digunakan di dalam banyak orang guna. Jadi sebab itulah diajar dalam subjek Asas Sains Komputer tingkatan 2. Okey. Jadi kenapa saya buat macam ni? Sebabnya kita nak buka satu lagi file. Di sini untuk share ni kita akan lihat apakah output yang dihasilkan. Jadi kita buka file, new file. So kita letakkan yang ni sebelah sini. Okey. Dan kita letak separuh sini. Lepas tu yang ini kita letakkan di sini. Kalau muka surat 78 ni typekan, minta maaf, kita bukan type dekat sini kita akan type dekat sini. A sama dengan integer int dalam kurungan 10. Okey, lepas tu enter. B sama dengan int integer 9. Okay, enter. C sama dengan A tambah B. Okay, enter. Bawah ni print C. Okay, siap. Itu saja. Selesai tu kita boleh klik file, save. Kita save dulu. Save. Memang kita kena save sebelum kita run untuk lihat apa outputnya. Okay, kita save dia sebagai T2 muka surat 78. Sorry. Okay, save. Kemudian kita klik pada run Python, run module. Okay, run module. Jadi kita run module, dia akan keluar outputnya di sini. Okay, seperti yang kita lihat, dia keluar nombor 39. Sebab apa 39? Sebab kita dah beritahu kepada dalam aturcara ni A bersamaan dengan 10, integer 10, B bersamaan dengan 29, C bersamaan dengan A tambah B. A 10, B 29, maka print C dia akan keluar nilai 39. Okey. Jadi untuk muka surat 78 selesai. Jadi itu saja untuk kali ini. Jumpa lagi di lain episod. Jangan lupa like, komen, subscribe dan juga share. Okey, jumpa lagi di lain episod. Assalamualaikum. Bye bye. Hai, Assalamualaikum. Jangan lupa ya, subscribe, like dan share channel saya untuk bagi saya lebih semangat upload lebih banyak video di masa akan datang. Terima kasih. Selamat menonton.